saya maklumat kita telah membuat serubuan di lokasi di sini di mana pihak polis telah berjaya menahan keseluruhannya 8 orang, iaitu 6 lelaki warga China, 6 orang warga China, 4 lelaki dan 2 wanita dan 2 warga tempatan, iaitu 1 lelaki 1 perempuan, umur dianggarkan lebih kurang 22 ke 48 tahun. So di sini kita telah merampas 3 buah laptop, 1 iPad dan 4 telefon bimbit. Semasa pemeriksaan, pihak polis telah menjumpai wang tunai berjumlah RM2,495,000 atau lebih kurang 2.5 million, lebih kurang 2.5 juta wang tunai cash ringgit Malaysia yang dipercayai di beberapa buah bilik yang di dalam luggage bag. So dalam tu juga kita telah menjumpai beberapa biji pil yang dipercayai dadah sintetik lah, yang mana kita akan siasat juga di bawah akta dadah. Dan hasil pemeriksaan di dalam laptop terdapat beberapa aplikasi yang menjurus kepada cryptocurrency. Cryptocurrency di mana kita kesan website di situ, dan mereka ini telah berada di sini lebih kurang 2 tahun lah. Dua bulan. Dipercayai telah berada di sini lebih kurang 2 bulan. So, siasatan untuk di sini sama juga di sana, dan di samping itu kita juga akan menyiasat di bawah Seksyen 41AG dan H Akta Pertaruhan serta Akta Imigresen.